Tá tudo. Pada analisis pelbagai cabaran di peringkat global dan nasional. JPA telah membangunkan kerangka transformasi perkhidmatan awam sebagai panduan dan model strategik kepada agensi kerajaan dan penjawat awam bagi mempertingkatkan kemahiran pengetahuan dan kepakaran dalam mencapai visi nasional ke arah negara berpendapatan tinggi, inklusif dan lestari. Teras strategi pertama iaitu mendaya upaya bakat bermaklamatkan untuk meningkatkan kompetensi, prestasi produktiviti dan daya inovasi penjawat awam melalui penumpuan kepada aspek bakat dalam perkhidmatan awam. Teras strategik kedua iaitu merekayasa organisasi bermatlamatkan untuk memantapkan organisasi sektor awam ke arah sebuah perkhidmatan yang dinamik, kejat dan terbuka. Teras strategik ketiga iaitu merakyatkan penyampaian perkhidmatan melalui program JPA4U memberi tumpuan kepada sistem penyampaian perkhidmatan awam yang pantas, berkualiti, proaktif dan responsif. Teras strategi keempat iaitu merangkum dan sepunya bermatlamatkan kewujudan sebuah perkhidmatan awam yang memiliki rasa kesepunyaan dan keterangkuman menerusi kepelbagaian perspektif. Teras strategik kelima yaitu membudaya nilai bermatlamatkan pewujudan perkhidmatan awam yang membudayakan patriotisme nilai-nilai murni berteraskan etos dan integriti ke arah melahirkan penjawat awam yang cintakan negara Agenda transformasi sektor awam diteruskan dengan strategi lautan biru kebangsaan atau National Blue Ocean Strategy yang digagaskan oleh yang amat berhormat Perdana Menteri. Program NBOS JPA dilaksanakan dengan kerjasama pelbagai agensi kerajaan berasaskan high impact, low cost dan speedy execution selari dengan slogan peneraju transformasi perkhidmatan awam JPA berperanan untuk memastikan seluruh perkhidmatan awam dipacu ke arah perkhidmatan yang berprestasi tinggi dinamik dan berjiwa rakyat bagi memastikan visi Malaysia sebagai negara berpendapatan tinggi inklusif dan lestari dapat dicapai menjelang tahun 2020. Assalamualaikum, salam sejahtera. Dialog malam ini khas bersama saya Zaliha Khairud Ismail dan apa yang kita boleh kongsikan dalam klip tadi betapa lengkapnya perjalanan kerja dari permulaan pengasahan bakat sehinggalah ke tahap pesara. Bertuah sekali malam ini kita dapat berbicara dengan Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam yang berbahagia Tan Sri Muhammad Sabirizana. Terima kasih Tan Sri, kesudahan Tan Sri berkongsi masa dengan kami. Uh, kita dapat saksikan klip tadi Tan Sri ya. Uh, daripada mula mengasah uh, bakat sehinggalah kalau boleh saya guna terma inggerisnya the only constant thing is change satu perkara yang tetap adalah perubahan, perubahan. jadi transformasi itu merupakan satu yang betul-betul uh, integral ataupun begitu dekat dengan perkhidmatan awam Tan Sri sejak menduduki uh, portfolio KPPA uh, sejak 2013 apa yang kita boleh berikan sebagai pengenalan kepada para penonton malam ini khasnya antara 1.6 juta yang menjadi sebahagian dari perkhidmatan awam mungkin ada pasangan mereka yang bekerja dengan perkhidmatan awam bakat-bakat muda kita yang akan menyertai perkhidmatan awam luas betul skopnya Tan Sri. Yeah. Uh, pertama sekali saya mengucapkan terima kasih Puan Zaleha kerana RTM menjemput saya pada malam ini untuk berbicara dalam dialog khususnya mengenai dengan uh, perkhidmatan awam Malaysia. Jadi seperti mana yang uh, Puan Zaleha menyatakan tadi bahawa sejak saya mengambil alih uh, sebagai Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam, uh, negara kita sedang menuju dalam proses transformasi. Dan uh, transformasi ini kalau kita lihat bukan di Malaysia saja. Uh, seluruh dunia memperkatakan tentang transformasi bagaimana kita nak mendekati rakyat membawa perubahan perkhidmatan awam yang yang sentiasa berprestasi tinggi dan dinamik dan berjiwa rakyat. Jadi kendaknya ialah yang pentingnya ialah bagaimana kita nak sampaikan perkhidmatan kerajaan kepada rakyat. Jadi yang ini yang selalu yang selalu disebut dalam mana-mana dada akhbar dan sebagainya kalau kita lihat sebelum ini perkhidmatan A tak bagus, Kaunter A uh, lambat, Kaunter, surat lambat dijawab dan pelbagai alasan yang dinyatakan bahawa perkhidmatan awam itu seolah-olah semuanya tak cekap. Hmm. Seolah-olah perkhidmatan awam ni uh, ada satu uh, masalah. Masalahnya tidak memberi perkhidmatan yang sewajarnya yang diberi kepada rakyat. Media sosial juga uh, tidak membantu, Tan Sri. Ya? Uh, ini yang banyak. Bila tak sampai, <laughs> dikatakan yang ini lambat, hmm. yang ini lambat. Hmm. Yani. Agaknya macam penjawat awam tidak bekerja. Jadi saya memikirkan bahawa pada masa itu kerajaan sendiri telah memperkenalkan uh, government transformation program, economic transformation program, uh, social transformation program dan juga uh, uh, program transformasi politik yang telah diperkenalkan oleh kerajaan, oleh yang amat berhormat Perdana Menteri kita. Kemudian apabila perkara uh, ini sedang berlaku, pada masa yang sama respon kita iaitu respon daripada KSN yang berbahagia ketua sebesar negara kita juga memperkenalkan satu lagi perkhidmatan iaitu yang dipanggilkan merakyatkan perkhidmatan awam. Jadi bila memperkenalkan merakyatkan perkhidmatan awam maknanya bercakap dari segi service delivery ya. ataupun penyam, sistem penyampaian. Jadi pada masa itu kita melihat bahawa JPA juga perlu respon tentang apa yang telah dibuat ini. Jadi sebab itulah bila saya datang ke JPA kita duduk bersama, kita merangka apa yang dinamakan kerangka transformasi perkhidmatan awam jadi bila kerangka transformasi perkhidmatan awam ni kita laksanakan kita duduk bersama kita uh, antara penjawat-penjawat awam khususnya di JPA kemudian kita panggil ketua-ketua jabatan GSU dan sebagainya duduk bersama dengan kita apa yang sebenarnya yang diharapkan kepada uh, perkhidmatan awam khususnya di JPA jadi bila kita lihat macam itu kita dapati ada 5 trust strategik yang diperlukan yang pertama dia nak bakat, yeah. bakat ni macam mana kita nak jaga daripada daripada peringkat yang paling bawah sampai ke peringkat yang atas. Bagaimana kita boleh sediakan dari segi kemahiran, dari segi kompetensi, hmm. dari segi uh, segera pantas uh, respon kepada kehendak semasa. Kemudian uh, kita juga ada yang kita perlukan bukan saja bakat. Jadi manusia yang mengendalikan itu pun kita dah tengok bersama. Kita kena upgradekan, kena uh, tambah dari segi kemahiran dan sebagainya. Yang kedua, kita juga melihat dari segi organisasi itu sendiri. Kadang-kadang organisasi itu dia hierarki, dia berlapis-lapis, birokratik umpamanya kata. Jadi ada nak sampai daripada peringkat bawah nak sampai ke peringkat atas mungkin kadang-kadang mengambil masa yang lama sekali. Jadi apa yang boleh kita buat? Ha, jadi kita tengok dari segi mereka yasa, mereka yasa generasi barangkali kita tengok dari segi secara metric kita tengok secara yang lain pada itu jadi kita mereka yasakan organisasi itu tidak lagi berdasarkan kepada haraki tadi, hmm. birokrasi tadi. Jadi mungkin kita tengok yang itu, kita duduk bersama. Jadi itu yang kedua, kita nak kena tengok pasal kalau yang bakat saja ada, manusia saja kita tengok tapi kita tidak dari, lihat dari segi organisasi tak boleh juga. Jadi kita lihat balik. Kemudian yang ketiga, kalau yang bakat ni dah okey, organisasi ni dah okey, maknanya sistem penyampaiannya akan okey. Dan kita lihat sistem penyampaian itu. Bagaimana kita nak mengatasi rungutan orang. Kadang kita pergi banyak orang kata bila nak pergi bayar dekat-dekat bayar cukai tanah umpama jadi dekat-dekat dengan waktu pejabat yang nak tutup dia kata tak boleh bayar dah. kena balik. Jadi rasa frust orang tu. Kecewa orang tu. Jadi kita kata okey sistem penyampaian kita kena tengok balik. Bagaimana kita nak tengok balik sistem penyampaian tu? Hmm. Maknanya kalau apa yang rakyat nak, kita boleh panggil mereka duduk dengan kita. Pada semua, pasal semua orang datang dia akan berurusan dengan JPA, macam-macam urusan. Jadi kita tengok okey maknanya kita kena engage. Sebab itu kita engage dengan QPAC, dengan MBK, dengan ketua-ketua kementerian, macam-macam lain ni pun kita sebahagian daripada engagement yang kita buat. Jadi bila kita ada engagement tu kita dapat keputusan yang sama. Dia tahu apa yang berlaku. Kemudian kita kata tak cukup lagi itu. Last kali apa yang kita nak? Ialah loyalty to the government, to the kerajaan, kepada negara. Jadi kita buat ni sebenarnya adalah cintakan pada negara kita. Jadi bila kita cinta kepada negara kita, maknanya kita buat ni adalah untuk rakyat kita. Untuk semua sistem penyampaian ni adalah untuk kita. Karena pada masa ini kita duduk di situ. Pada masa akan datang, kita mungkin nakkan orang lain pula begematan. Jadi So maknanya inilah kerangka lima yang kita lihat sebagai kerangka asas untuk memajukan sistem penyampaian kita. Bila Tan Sri sebut tentang loyalty ataupun kesetiaan Tan Sri, antara salah satu skop juga termasuklah mendaya upaya, bakat, bakat dan ya. juga antara yang disuarakan oleh para pelajar lain terhadap pelajar-pelajar yang di JPA bila dah pergi ke luar negara, dah berjaya mendapat skrol ijazah ataupun sajana jana, kedoktoran sekalipun, mereka enggan pulang ke tanah air. Jadi bagaimana bagi perkhidmatan awam boleh mengatasi situasi ini? Dia yang pertama kalau kita lihat balik sebelum dia pergi tu bila kita tajuk dia ada ada kontrak. Yeah. So kontrak ni dah diikat dengan kita. Jadi mana apa-apa program yang ditaja diikat. Jadi dari segi ha keputusannya bila dia dah berjaya, dia kena balik, kena laporkan diri kepada JPA dan kita pun akan aturlah dia punya peluang-peluang ha, pekerjaan yang ada. Sebab, mm. Sekarang ni kita banyak kita buka ruang-ruang untuk pekerjaan. Tapi tak cukup pada masa itu. Apa yang kita kata kalau yang enggan juga balik, kita dia breach of contract. Bila dia tidak uh, mengikut kontrak itu, kita akan ambil tindakan perundangan kepada mereka. Mm -hmm. Jadi sebelum kita ambil tindakan perundangan itu, kita akan buatlah macam-macam dari segi uh, peringatan supaya lapor diri dan sebagainya. Tapi kalau enggan juga kita akan ambil tindakan secara uh, perundangan ke atas mereka. Mm -hmm tapi kebanyakannya pada masa ini saya dapati ramai yang balik. Uh -huh. uh, jadi kalau yang dulu-dulu tu ada yang tak balik sebab dia ada uh, macam pinjaman dan sebagainya tu ada kat sana bekerja. Uh -huh. Tapi dari segi sekarang ni kita dah tahu dah. Macam sekarang saya dah bagi tahu dengan uh, pengarah uh, bahagian modal insan JPA uh -huh. sebelum yang mana kita tanya sebelum dia balik 6 bulan ni kita dah bagi tahu dengan dia you kena balik. Ada ni nama dia akan masuk uh, apa ni akan tamat pada sekian-sekian bulan. Uh -huh. Jadi kalau-kalau doktor pun kita dah bagi tahu surat kepada mereka, kita bagi tahu kepada Kementerian Kesihatan. Ini nama-nama yang akan balik. Kita hantar kepada SPA. Ini pengambilan. Uh -huh. Dan kita buat semua-semua ni dan kita tulis surat kepada individu pula mengatakan dia kena balik sekian-sekian. Dan pasal apa kita boleh buat macam ni? Karena kita ada wakil kita di luar negara. Ha, pegawai perkhidmatan ha, latihan di luar negara. Jadi pegawai ni akan bagi tahu senarai nama Lepas tu bayaran pun kita buat dekat sini. Kita tahu dia punya bayaran. Jadi dia tak boleh lari sebenarnya. cuma bila Adakah kita Kita tu makan di baru Baru Sri? Yang ini dari segi biasiswa ni seperti mana yang Puan Zaleha uh, masih ingat baru lagi yang amat berhormat Perdana Menteri kita sur so review balik uh, kontrak ya uh, uh, apa tajaan kita ni biasiswa JPA ya. supaya dia lebih uh, mantap lagi bila pelajar-pelajar tu dia balik mesti bekerja dengan kerajaan. Ha, jadi tidak lagi macam sekarang dia ada clause yang bila tak bagi kerja dalam tempoh sekian-sekian dia akan lepas. Jadi ada pula yang dinyatakan bahawa ada yang balik tu dia sengaja gagalkan diri dia dalam temuduga dan sebagainya supaya dia tidak mahu berkhidmat dengan kerajaan. Ya. Jadi lepas tu kita lepas. Tapi sekarang ni kita dah berubah bila buat saja ni yang bila yang amat berhormat Perdana Menteri arahkan kepada kita JPA supaya melihat balik uh, dasar nasal uh, apa ni biasiswa ini dari segi kontrak dan sebagainya Sekarang ni sedang kita laksanakan Sedang kita kaji Dan insyaAllah selepas ini Pelajar-pelajar yang tak balik tu Kena kena balik juga Dan kita akan ambil tindakan Dan pelbagai Jadi saya tak boleh nak cerita dulu Apa tindakan-tindakan Apa dia perubahan-perubahan Sebab kita masih dalam peringkat kajian kemas Untuk kemaskinikan Uh, ap ini dan kita kena angkat dulu kepada kerajaan untuk memutuskan Tasri masih juga di bawah uh, cabang pertama teras pertama iaitu uh, taps atau talent Acceleration in in public service ataupun uh, pemacuan uh, bakat dalam perkhidmatan awam. Apa yang kita boleh berikan secara uh, terperinci kepada para penonton yang ingin tahu tentang taps dan juga star ini Tasri? Ya, program TAPS ni ialah satu program di mana pegawai-pegawai pelajar-pelajar uh, yang terbaik yang yang balik daripada luar negeri kita ambil dia dan kita akan bagi latihan. Dia kita sandarkan dia dengan uh, Razak School of Government. Jadi dia akan buat sediakan program bersama dengan JPA dan, dan ditempatkan di pelbagai kementerian dan dia mendapat uh, apa ni pengetahuan-pengetahuan uh, daripada tiap-tiap di kementerian itu dan uh, selepas itu kita akan serapkan dia akan uh, bawa dia masuk dalam perkhidmatan awam. Jadi yang uh, trap ni uh, apa ni uh, tabs ini adalah khusus untuk Uh, di dalam penjara orang. Jadi mereka yang uh, yang uh, yang amat berhormat menganjurkan yang Crim della Crim tu. So yang ini ialah antaranya yang kita masuk dalam program ini dan kemudian kita akan masukkan mereka dalam jabatan-jabatan uh, kerajaan uh, bekerja dengan kerajaan. Beres yang uh, manakala yang uh, star pula kita uh, apabila dia balik kita akan bekerjasama dengan uh, Talent Management, uh, Talent Corp dan kita akan bagikan mereka ini untuk bekerja di secara, secara bukan saja dengan kerajaan juga dengan syarikat-syarikat yang berkaitan dengan kerajaan dan syarikat-syarikat yang telah dipilih dan mereka ini dia akan ditempatkan di syarikat-syarikat ataupun di agensi-agensi yang berkaitan dan setakat ini saya ingat lebih daripada 2,000 orang dah lebih mendapat tempat di syarikat-syarikat kita dapat lihat di langkah awal itu bakat itu telah dikenal pasti dan digilap Tan Sri ya. uh, kalau kita beralih ke mereka yang berada di dalam perkhidmatan sekarang 1.61 juta di bawah 252 skim perkhidmatan dan penambahbaikan ini juga akan dikuatkuasakan sepenuhnya uh, 1 Julai 2016 jadi kalau mengikut tangga kronologinya Tan Sri ya, dari segi memperkasakan uh, bakat di dalam perkhidmatan itu apa senarai fokusnya Tan Sri? kalau kita lihat dari segi bakat ni, yang pertama kita nak bakat yang cemerlang datang masuk ke JPA ha ke dalam perkhidmatan awam. Yang kedua bila dah ada bakat, kita macam mana kita nak ha, re, retention tu. Ya. Yeah. Ha so kita nak retain dia orang ni dalam perkhidmatan awam. Mm -hmm. Jadi dalam perkara ini kita dapati kerajaan telah memberi banyak ruang kepada ha, penjawat-penjawat awam. Dan ha, yang pertamanya kalau kita tengok dalam perkhidmatan awam, baru ni kerajaan umum dalam bajet 2016. Yang pertama nak sediakan apa ni kita tambah baik skim perkhidmatan awam, 252 seperti mana yang Puan Zaliha nyatakan tadi. Kerajaan dah umum pun 252. Dan uh, 252 ini kita sedang perhalusi lagi. Kita tengok semua nak tengok secara detail supaya pastikan uh, apa yang kita buat itu benar-benar menepati apa yang telah diputuskan. Dan perkara ini juga kita akan bincang selepas ini dengan uh, Presiden QPAC. Terima kasihlah Presiden QPAC pun ada hari ini tengok betapa eratnya hubungan antara kita dengan uh, QPAC, dengan MBK dan sebagainya yang sama-sama membantu kita ya. uh, duduk dan kita mendengar apa rintihan dan sebagainya hmm. melalui engagement yang saya sebut tadi tu hmm. jadi dekat situ kita akan bincang balik, tengok balik semua skim-skim ni dan tambah baik ada yang uh, kelulusan uh, kita nak mengatasi dan juga melihat dari segi uh, bakat ataupun skill yang telah uh, diperolehi kita nak tengok juga masuk dalam skim kita jadi kita akan perhalusi syarat-syarat perkhidmatan -syarat dan sebagainya yang kedua kalau kita tengok kerajaan kita sangat prihatin. kita bagi juga satu lagi KGT kenaikan gaji tahunan khusus untuk ni pada 1 Julai nanti yang ni dah lah nak baiki servis tadi 252 skim bagi pula lagi satu mata gaji satu mata gaji ni sangat besar artinya yeah. kerana dia akan bawa kepada pencen kalau kita bagi katalah uh, allowance ke apa kan dia tak bawa pencen. Yang ni dia bawa sampai ke pencen. Jadi yang seperti mana yang puan Zaleh katakan -kata tadi bila dia masuk tu sampai ke yang lahat lah kita tengok dia eh, agaknya. Lepas tu bila selepas uh, bagi tu kerajaan juga bagi uh, bantuan khas kewangan RM500 kepada semua Penjawab awam. Mm -hmm. ha, ini pun satu lagi nanti, nanti, yang nanti, kan? baik ni. Satu, ha, yang ini nak dibayar dah ni. Mm -hmm. Bulan, uh, bulan April, bulan 4 bulan April. Saya dah berbincang mm -hmm. dengan uh, Tan Sri Irwan uh, dan mm -hmm. dia kata, ok nak bayar satu, 4 uh, hari bulan Januari insyaAllah dapat. Yang ni bukan saja orang bekerja, orang pencin pun dapat wan pencen dapat 250 ringgit. Tamsir, bila masuk bab duit ni dah jadi seronok tapi sebenarnya kita ada kita pasal berihat sedikit Tamsir ya. Ah kita juga sebenarnya ada banyak lagi perlanjutan daripada apa Sri sebut tentang pencen dan juga tentang bagaimana pemantapan perkhidmatan yang lebih lanjut untuk semua kalau taklah sekaleng lahat tapi kita nak sebut tentang mereka yang masih lagi menikmati perkhidmatan di bawah ataupun apa benefit ataupun kelebihan di bawah perkhidmatan awam. Teruskan bersama kami dalam dialog khas kita kembali sebentar saja lagi. dari perspektif siswa. Penuh informasi dan kreatif. Perkembangan pendidikan tinggi. Membawa dimensi. Lensa siswa, inspirasi demi aspirasi setiap Jumaat di TV1. Perkembangan menyeluruh kanak-kanak. Maksudnya setiap kanak-kanak perlu perkembangan ini. Ada perkembangan sasaran sosial, sosial emosi dan kerohanian. Kemudian ada perkembangan fizikal. Uh, perkembangan kemahiran awal matematik dan pemikiran logik, perkembangan diri dan pemahaman dunia persekitaran, perkembangan bahasa, komunikasi dan literasi awal, juga perkembangan kreativiti dan estetika. Uh, Alhamdulillah, uh, sejak 2 tahun kebelakangan ni, uh, kat tengok anak-anak uh, dia punya perkembangan positif lah. Sebab kat sini dia ada uh, pembelajaran dia yang dah tersusun kan. Dia sekarang baru umur 2 tahun setengah dan dia pandai menyanyi dan then uh, bila dia balik ABC memang dah hafal so, banyak -ba macam macam lah ayat batas dah hafal Siaran langsung Walidu Rasul Peringkat Kebangsaan 1437 Hijrah Khamis 24 Disember pukul 7.30 pagi. Selamat menyambut Maulidur Rasul 1437 Hijrah daripada kami di TV 1. Baik kembali bersama kami dalam dialog khas uh, Zalaqar Ismail uh, Dan malam ini kita bertuah sekali dapat berbicara dengan yang berbahagia Tan Sri Muhammad Zafiq Yang merupakan Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Kita bukakan talian untuk anda Untuk sama-sama kita bincangkan Dan anda juga boleh mengajukan sebarang soalan Kepada tamu di studio Taliannya 0322829062 Kita ada pemanggil uh, di talian sekarang Hello, Assalamualaikum Waalaikumsalam Ya, yeah, uh, siapa di sana? Uh, hello Ya, yeah, silakan Uh, saya nak tanya soalan pada yang bagi okay, Tan Sri. Encik okay. Khairul, silakan. Uh, ya. Assalamualaikum, Tan Sri. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Ini uh, Tan Sri, saya nak tanya uh, mengenai mengenai Serve ni, Tan Sri. Okey, One Serve. Apa uh, pertamanya, saya ucap tanya lah kepada JPA uh, yang mengambil inisiatif sangat baiklah untuk transformasi kerimatan awak ni. Uh, cuma saya tengok dalam mawan serve ni dia satu pendekatan baru yang saya nampak menghimpunkan berbagai agensi dalam satu uh, tempat dan menyediakan berbagai perincian perkhidmatan maklumat. Cuma yang saya nak tanya, Datu uh, untuk orang awam berurusan dengan uh, one serve ni adakah mereka sekadar untuk mendapatkan maklumat? ataupun boleh terus berurusan. Contohnya kalau dia nak tanya pasal lesen uh, lesen uh, kenderaan, dia terus boleh buat di situ ataupun dia sekadar dapatkan maklumat kemudian dia kena pergi ke JPJ untuk uh, buat lesen itu Itu saja tadi, masih. Okey, terima kasih. Terima uh, kasih Encik Khairul. Terima kasih Encik Khairul. Yang pertama saya uh, pasti Encik Khairul ni dah pernah pergi ke JPA agaknya buang kali sebab one serve ni bermula di JPA. Ini adalah salah satu inisiatif yang terbaru yang di bawah National Blue Ocean Strategy ataupun strategi lautan biru yang dilaksanakan oleh JPA. Kalau di JPA ni, kalau kita tengok dari segi perkhidmatan kita, yang pertama perkhidmatan yang sedia ada di JPA macam saya kata tadi, biasiswa, kemudian dari segi perkhidmatan semua nak tanya pasal perkhidmatan dari segi organisasi pembangunan organisasi ataupun dari segi pencen uh -huh. ataupun nak tanya elaun dan sebagainya yang itu yang tradisi yang yang ada di JPA tapi yang itu pun sekarang ni kita telah buat satu kaunter di bawah tu dia tak payah lagi kata kalau nak urusan biasiswa dia tak payah pergi naik ke tingkat C2 tingkat 7 atau tingkat 8 urusan biasiswa tapi dia boleh buat di bawah sendiri di kaunter C2 kalau katakan pencen pun macam tu dia boleh pergi dekat C2 si tu dia boleh uruskan kat situ. Kemudian lain-lain counter yang uh, itu yang servis-servis utama JPA. Kemudian yang baru yang kita berkenal dalam one serve ni juga. Kalau katakanlah orang yang nak pergi urusan pencen ni tiba-tiba dia -tiba tengok dia punya dia lihat dari segi dia teringat dari segi lesson uh, memandu dia dah uh, dah luput. tamat dah yeah. luput. Jadi dia tak payah risau. Dia boleh pergi dekat kaunter tu, kaunter yang sama dia boleh buat. Apa, renew ataupun memperbaharui lesen dekat situ juga. Ha, jadi itu satu keistimewaan yang ada dekat situ lah. Dia boleh buat, dia re boleh renew lesen kat situ dan dia boleh buat lesen kat situ. Kemudian yang kedua, dari segi katalah dia yang budak yang dapat beasiswa ni, dia tak pernah nak pergi ke luar negeri. Jadi dia tak ada lagi pasport. Ha? Dari segi immigration Kita ada perkhidmatan immigration kat situ Dia boleh buat pasport dekat situ Jadi dia boleh Semua sekali boleh buat urusan kat situ Dan dia tak payah nak pergi tempat lain lah Jadi dah ada dekat situ ha, Jadi mudahnya Kalau dia tengok dia nak renew dia Ataupun nak memperbaharui uh, Apa ni uh, Pasport dia pun Boleh buat dekat situ Lokasi ha, Lokasi, jadi, Lokasinya di mana tadi? Di lokasinya C2 uh, Pasal C ya? C2 Putajaya di Putrajaya di uh, kompleks JPA kompleks C tu. Uh -huh. ha, di mana ada JPA ada kat situ, MOSTI ada kat situ, uh, SPA ada kat situ, semuanya boleh pergi kat situ. Kemudian dari segi apa ni? Kalau lah katalah pada masa yang sama, tiba-tiba hilang IC. Dia boleh buat IC dekat kad pengenalan pun boleh buat dekat JPA. Jadi dia tak payah lagi pergi tempat lain. Ha, ini yang istimewanya, yang kita kata one serve ni. Dia boleh uh -huh dia bukan kalau dulu kita kata one stop dia stop kat situ tapi ni bukan one stop kat situ tapi dia boleh berhenti dekat situ dia buat kerja semua pada masa yang sama ini beza dia sebab itu bila kita kata one serve ni kita dapati amat memudahkan sistem penyampaian kita memudahkan kepada rakyat dan baru ni kita ada satu apa ni JPA Outreach dia panggil and Boss JPA Outreach kita ada di Langkawi dan yang berbahagia Tan Sri KSM merasmikan. Dan bila merasmikan, KSM melihat, mendapati bahawa yang ini sangat berfaedah dari segi sistem penyampaian kepada rakyat. Pada ni, Pokoknya kita memberi kemudahan kepada rakyat. Kita nakkan rakyat mendapat keselesaan dari segi per perkhidmatan. lalu yang berbahagia Tan Sri KSM meminta supaya JPA uruskan untuk memperkenalkan kepada semua agensi-agensi lain di peringkat persekutuan dan di peringkat negeri. Jadi dalam peringkat ini kita merangkalah pasal ini baru 5 hari bulan 6, hmm. 5 hari bulan 12 yang lalu. Di, di 5 ataupun 6 bulan 12 yang lalu di Langkawi. Jadi bila dia yang berbagai Tan Sri minta kita buat dan kita balik kita dah rangka. Yang pertama kita akan buat dulu selektif ataupun beberapa yang mampu dulu secara berperingkat-peringkat. Jadi kita akan buat dulu di Kuala Lumpur, dan dah ada yang bila kita sebut yang ini sangat berfaedah dah banyak yang dah mula minta kita kita masuk, kita turun bagi dan ini saya rasa satu perkara